Assalamualaikum semua. Hari ini kita akan belajar cara-cara untuk menghasilkan dough menggunakan tepung, garam, air dan pewarna makanan. Langkah pertama, campurkan garam, tepung dan air. Kemudian, gaulkan tepung, garam dan air sehingga sebati. Langkah kedua, gaulkan tepung, garam dan air menggunakan sudik. Anda juga boleh menguli tepung menggunakan tangan supaya tepung tersebut sebati bersama garam dan air. Untuk memastikan dough telah tersedia, anda boleh melihat sama ada dough tersebut masih melekat di tangan anda ataupun tidak. Seterusnya, bahagikan dough kepada 3 bahagian. Kemudian anda boleh campurkan apa-apa pewarna makanan dengan dough supaya kelihatan lebih menarik. Teruskan menguli dough untuk mendapatkan warna yang sebati.